Ayam. Iti. Ayam goreng. Ayam teh. Ayam gapo. Ayam gogoko. Ayam teh. Lo, satu lagi Gina. Ayo tiba. Ula. Cendil. Energi. Enak. Penguin. Oh, susah lah. Apa ni? Buat kuih, dia buat kek. Baking kek. Haa, ah, kek. Berenang, sedang berenang. Berenang di pantai. Ya Allah, hai. Roller coaster. Ayah sudah berapa menit? Okey, kepada peminat Dua Star, Ronnie dan juga Sarah, terima kasih kerana selama ini menyokong kami. Dan jangan lupa dengarkan single terbaru saya, Menanti Janji, di YouTube. Like banyak-banyak, bagi view banyak-banyak. Dan juga Sarah. Dan jangan lupa juga nantikan single terbaru Sarah, Urusan Hati, akan menjadi OST drama Urusan Hati Cik Drama Queen di Astoria pada Februari ini. Thank you. Anda semua memang tak puas kalau tengok meletup tiap-tiap minggu kan? Kalau korang semua memang suka klik-klik. Jadi jangan lupa untuk klik subscribe. Subscribe. Guys, please. Please guys. Subscribe.